Okay, saya Dr. Rohaidan daripada syarikat Jakun Nutrimit Sdn Bhd. Kami mulai gunakan servis SEMPES mulai tahun Julai 2016. Okay, servis yang kami ambil termasuklah untuk get rid of tikus, lipas, semut, cicak dan sebagainya lah. Setakat ni kami dah gunakan khidmat SEMPES dalam 6 company dalam grup kami. So setakat ni kami kira berpuas hati dengan servis yang diberi dan respon kepada komplain ataupun request yang kami buat, mereka bagi dengan cepat. Dan saya rasa saya boleh recommend lah, I wouldn't hesitate to recommend to anyone lah.